Selebriti terkenal Neelofa dan suaminya Haris Ismail masing-masing dikenakan kompaun RM20,000 dan RM10,000 atas kesalahan melanggar prosedur operasi standard Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Ketua Polis Daerah Daun Wangi, Muhammad Zainal Abdul Wahab berkata, tiada diskaun dibenarkan bagi dua kesalahan membabitkan majlis pernikahan pasangan itu dan kebenaran untuk tujuan merentas negeri. Katanya, Neelofa selaku penganjur gagal mematuhi arahan Ketua Pengarah Kesihatan mengenai pematuhan SOP penganjuran majlis sosial apabila gagal memastikan wujud penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Zainal berkata, Haris atau dikenali P.U.R.I.S. melakukan satu kesalahan melanggar kebenaran untuk tujuan merentas negeri. Sementara itu, semua ahli keluarga Neelofa seramai 20 orang akan dikenakan kompaun sebanyak RM1,500 seorang kerana gagal mematuhi peraturan penjarakan fizikal sewaktu majlis akad nikah berlangsung. Kompaun akan diberikan kepada semua individu terbabit hari ini dengan jumlah keseluruhan sebanyak RM60,000.